Wah, Mimi, Mimi, duduk. Oh, okay. Wah, lama aku tak jumpa kau. Tak suruh duduk. Eh, tak duduk. Tak ada aku gurau je. Aduh, lama tak jumpa. Eh, lama tak jumpa kau. Aku gurau je. Oh, ha. Gurau ingatkan betul-betul ni. Wih, wak. Besar kedai kau ni, wak. Oh, alhamdulillah rezeki. Oh, ha. Eh, kau nak minum, mak? Eh, boleh tak? Haus ni. Ah, kejap. Ajis! Buat air depan. Wih, kau buat apa, Sam? Dengar cerita kau bisnes. Ui, power kau, Sam, eh. Kaya teruk kau ni. Betul tu. Eh, no. Boleh minum ke ni, Wak? Apa yang tak boleh minumnya? Sedap tu. Kau biar... Kau manis, eh? Asal, aku ada benda pemanis ni. Kau tak cakap tadi ke, eh, kau ni? Bawa beli. Ni minum. Minum, eh? Aku tahu kau lapar. Kau lapar kan? Eh, tak apa, Wak. Kejap, aku pergi dengan Ajis. Eh, tak payah. Eh, tak apa. Kejap. Ajis! Eh, aku cakap tak payahlah. Dia tak nak! Amy? Aduh. Semalam leman. Hari ni kau pula. Apple pun.